Jadi tuan-puan sekalian, insya-Allah saya tak tahu bila pelanggan akan diadakan. Tak tahu lagi. Boleh? Yang pertamanya saya dah kata tadi, saya sebagai Perdana Menteri menerima kajian daripada berbagai-bagai pihak. Saya terima daripada berbagai pihak. Tetapi saya hanya akan berpegang kepada laporan daripada wanita. Daripada wanita. Memang daripada wanita. Saya bukan tak percaya kepada yang lain, tetapi wanita berada di mana-mana. Wanita berada di mana-mana. Kalau yang saya tahu tentang UMNO sebagai contoh, wanita UMNO berada di setiap kampung. Bukan satu orang setiap kampung. 10 buah rumah, satu wanita jaga sebagai contoh. Kalau di Felda, di blok, satu blok, dua, tiga wanita yang jaga. Jadi sebab itulah saya menganggap laporan wanita adalah laporan yang tepat. Jadi, untuk saya bubarkan parlimen, saya nak dapat laporan lengkap daripada wanita. Lepas dapat laporan lengkap daripada wanita, menunjukkan kita boleh menang, saya akan bubarkan parlimen. Yang penting kita masuk pilihan raya, kita mesti menang. Masuk pilihan raya cepat hanya untuk memuaskan hati beberapa pihak. Bukan itu yang boleh saya lakukan. Saya akan bubarkan parlimen apabila laporan wanita menunjukkan kita menang.